Dan juga sahabat saya Datuk Izam Isam Makno yang mana saya kenal dia uh, sudah lama dia juga adalah kawan uh, rapat dan karib uh, Datuk Zahid Hamidi. Tapi sekarang ini sudah sudah bercerai lah. Okay, tidak seperti dulu. Alhamdulillah saya rasa bersyukur kerana dapat dijemput uh, bagi meraihkan ceramah dan juga upacara pada malam ini uh, di dalam uh, kawasan dan juga uh, kampung Telmo Okey. Apa yang saya saya lihat daripada ucapan-ucapan Yang Berhormat uh, Cikgu Awi dan juga yang lainnya, saya tengok kawasan Telmo ini cukup luar biasa. Di mana uh, ini adalah kubu uh, Amanah. Dan sekarang ini kubu kuat PAS dan juga bersama-bersatu. Memang luar biasa. Memang sukar kalau kita nak fikir macam mana boleh jadi mati. Ini adalah kerana usaha kita, tekad kita dan semangat kita di dalam perjuangan uh, parti uh, Islam Semelaya itu PAS. Alhamdulillah. Apa yang saya uh, nak beritahu, keluarga saya adalah keluarga PAS. Ayah saya adalah guru agama dan juga apa nama ni, uh, ahli PAS tegar. Bila mana abang saya melibatkan dirinya dalam pemuda amno, dia telah mengamnonkan semua satu keluarga termasuk saya. Jadi walau macam mana pun. Keluarga saya jadi amno ayah saya arwah ayah saya tetap melanggan harakah inilah Berapa semangatnya uh, perjuangan dalam pas walaupun telah diamnonkan tapi semangat tetap dalam pas apa yang saya lihat di sini saya bila saya masuk uh, ataupun menjadi ahli pas seumur hidup saya mempunyai dua keuntungan yang tidak ada di dalam parti-parti lain di mana keuntungan itu adalah dunia dan akhirat. Dunia pun saya dapat, akhirat pun dapat. Di mana parti PAS ni bukan saja parti siasah. Tapi dia juga memberikan satu untuk akhirat. Akhirat tu di mana dalam PAS ini dia ada usrah. Memberikan dakwah, memberikan keimanan, rohaniah. Dan juga berbagai-bagai untuk kekuatan sasyah iman kita. Okey, bila kita iman dah mantap telah di apa di di dikuatkan kita punya akidah kita maka benda-benda ni tidak boleh padam sampai bila-bila pun -bila tidak padam apa kata hari ini kita menang 24 jam minyak turun mana tak ada turun minyak tapi video-video yang dimainkan ni sampai ke anak cucu kita kerana Janji ini adalah janji palsu. Apakah tanda-tanda orang munafik? Maknanya, janji tak betul, diberi amanah, tidak amanah. Inilah, apa, kita, apa lagi kod yang kita nak cakap. Di samping itu juga, apa yang saya tertarik dengan pas ini, pas ini ada satu parti yang konsisten. Konsisten, dan juga dihormati oleh semua ahli-ahli dia, Utap, terutamanya dalam segi amanah. Kalaulah kita tidak amanah, tak mungkin ahli-ahli akan setia dengan parti. Tapi di dalam amno, ha, di dalam amno banyak ketirisan, banyak rasuah hingga kan tak boleh lagi nak dikawal. Tengoklah kita. Tengoklah apa yang berlaku pada hari ini. Demi tangkapan dan tangkapan ketua-ketua dalam AMNO, orang-orang dalam AMNO telah di, telah dituduh pecah amanah. Saya tak nampak orang PAS ada ada kena tuduh pasal pecah amanah macam mana orang AMNO tak nampak. Okey, boleh jadi saya terlepas pandang ke tapi saya yakin tak ada. Tapi di UMNO begitu ramai. Jadi adakah kita masih lagi memerlukan UMNO untuk membimbing, untuk menjadi perjuangan wadah untuk orang Melayu? Tak mungkin. Paslah satu-satunya parti yang boleh kita percaya untuk membantu orang Melayu Islam dan juga negara kita. Tengok isu-isu yang sebagaimana Datuk Izzam beritahu tentang ADAP. Okey? Sepatutnya DAP kita boleh jinakkan dia. Tapi DAP telah menjinakkan AMNO. AMNO telah dijadikan singa sarkas. Tahu tak tuan-tuan dan saudara-saudari, apa itu singa sarkas? Kalau siapa yang biasa tengok sarkas, siapa yang tengok sarkas, ada orang pegang tali capati, dia let dia, dia, dia pukul dia tali itu, singa pun beri. Pukul tali itu, singa melompat. Ha, inilah UMNO. Patut menjadi pembela kepada bangsa ni bila dia bersatu dengan DAP, dia jadi singa sarkas. Uh, kumpulan yang mana terdiri daripada daripada orang-orang uh, yang menyaga termasuk profesional bagi penyagaan dia orang dia mempunyai satu outlet satu dunia dan juga aset 250 juta tapi oleh kerana dituduh sebagai penyeleweng atau pengamal yang salah songsang satu dunia aset dia orang dibekukan bisnes habis tapi kalaulah dia ni menyalahkan akidah ataupun tidak betul mengamalkan Islam tangkap ajalah orang-orang yang salah tu betulkan dia tapi kenapa mesti harus ada dibekukan akaun dia, ditutup bisnes dia. Sampai sekarang ini, dah tak tahu apa lagi. Maknanya ini mengurangkan ekuiti ekonomi dalam aktiviti Bumi Putera dan juga Melayu. Contoh lah, kalau kita ada pokok mangga, mangga itu tidak baik, ada ulat. Perlu tak kita kita tebang pokok pokok mangga tu? Tak perlu. Kita rawat saja buah-buah yang rosak tu, tapi kekalkan pokok tu supaya akan datang lebih baik lagi. Tapi ini tidak. Habis ekonomi orang Melayu. Contoh lagi satu. Kalaulah dulu JSB tu buat bihun, buat tahu. Okey, dan juga ada kilang untuk uh, apa nama ni menyembelih ayam dan sebagainya. Bila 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 bisnes ini telah ditutup, Maknanya pembekal terjejas Pengedar penjejas Pengguna penjejas Banyak lagi Alat-alat atas Songkogan dan juga uh, Bisnes-bisnes bawahan itu Habis Siapa tu? Itu adalah Melayu Tapi apa yang UMNO buat Apa yang parti-parti yang didokong oleh orang Melayu Dalam kerajaan dibuat Dan juga PMF sendiri Tidak ada tidak ada Jadi adakah perlunya orang Melayu sentiasa dihinjak-hinjak, dipijak-pijak, dihina dan sebagainya kita diam saja Sebab itulah kita mesti bangun, dalam pas inilah kita bangun menentang kemungkaran-kemungkaran, kezaliman-kezaliman yang ada pada kerajaan pada ini. Jadi banyak lagi contoh-contoh yang saya akan bagi tahu. Okey? Terutamanya dalam apa nama ni penempatan kampung baru, kampung baru Cina. Okey? Di mana pada saat ini bangsa di untuk mempertahankan kepada UNESCO supaya penempatan-penempatan kampung-kampung baru Cina ini dijadikan satu tempat yang tidak boleh diusik dipelihara. Tapi di mana suara Melayu yang ada dalam dalam uh, kerajaan Madani? Tu tanya yang benar. Sebenarnya penempatan kampung-kampung baru Cina masa British dulu adalah untuk mengawal aktiviti komunis yang menentang kerajaan ketika itu. Dan juga sebahagian daripada tanah-tanah yang ada dibuat kem ini adalah tanah Melayu. Rizab Melayu. Bila Rizab Melayu ni telah digunakan, bila darurat sudah habis, dia harus dipulangkan balik kepada orang tanah Melayu. Hak orang Melayu. Tapi tidak ada. Dia nak ambil terus. Jadi mana perjuangan orang Melayu? Tidak ada. Jadi saya harap, bila kita dapat tawan Putrajaya, untuk kali ini, ji apa-apa perlehan raya 16 kita akan tuntut ini semua. Boleh tuan-tuan? Jadi inilah kelemahan-kelemahan orang Melayu sendiri yang bagi kelemahan kepada bangsa lain untuk memijak kita. Kita jangan benarkan ini berlaku lagi. Cukuplah apa yang telah berlaku, kerosakan, kebobrokan yang telah yang telah terjadi kita jangan teruskan agenda ni. Kita mempunyai anak-anak kita yang jadi pewaris kita untuk bangsa kita, untuk harta kita. Jadi kita hidup sekarang ni sebab apa? Sebab perjuangan-perjuangan dulu membela nasib orang Melayu. Maka kita sampai sekarang kita masih lagi mampu untuk melihat kemajuan dunia terutamanya orang Melayu. Tapi kalau kita tidak mempertahankan, tidak mengekalkan apa yang ada sekarang ni nasib kita terutamanya bangsa-bangsa kita akan datang habis apakah kita lupa sejarah bangsa-bangsa dalam Asia Tenggara Nusantara dulu Kampuchia ok itu pun adalah negara Melayu Filipin adalah negara Islam ok dan juga banyak lagi negara-negara Melayu Islam ketika itu. Melayu campa, Contoh ya. Tapi sudah tidak ada lagi. Sekarang tinggal tiga lagi. Tiga lagi negara Melayu. Iaitu Malaysia. Brunei dan juga Indonesia. Tapi pada hari ini. Kalau kita tak jaga negara kita. Malaysia ni. Hancur. Tak mungkin kita akan dapat. Apa yang kita ada sekarang ini. Contoh. Baru-baru ini, dia nak menjadikan China satu, China satu, one Chinese. One Chinese itu bermakna negara China besar, dia telah berpecah kepada pulau-pulau seperti Taiwan, Hong Kong, Macau, Hainan dan, dan sekitarnya. Maka dia nak disatukan negara-negara ini, jadikan satu China. Tapi mengapa Malaysia dimasukkan dalam agenda dia? Ada? Sedangkan Malaysia ini bukannya pecahan daripada tanah besar China. Tapi di mana suara orang Melayu? Diam. Kita bercakap, kena tangkap. Kita cakap, kena dakwa. Kita cakap, kena soal. Seolah-olah kita hidup ni ada second season. Iaitu kita jadi macam rakyat kelas kedua. Sedangkan ini negara kita. Tapi orang memahaja lela untuk membuat apa saja yang orang suka. Contoh lagi. Apa yang berlaku penoka haram, pencebur haram di Rauk. Iaitu durian misang king. Berbelas ribu hektar. Ya, berbelas ribu hektar. Tapi ada tangkapan. Mana tangkapan tu? Tapi kalau GSIB, okay, yang katakan mengamalkan ajaran songsang dan juga mengamalkan ajaran Islam yang salah, ditangkap. Budak-budak kecil-kecil semua kena tangkap. Orang perempuan semua kena tangkap. Dibekukan semua, harta-harta semua. Tapi, di mana pengusaha-pengusaha haram mencoba tadi? Tidak ada apa-apa. Adakah tidak tuan-tuan? Jadi inilah kita kita harus perjuangkan hak kita di dalam bangsa kita dan juga negara kita. Jadi paslah juga akan men, membawa kes ini dan juga mem, memperjuangkan hal ini untuk bangsa kita. Selain daripada itu tuan-tuan. Dasar-dasar yang ada sekarang. Telah dirobak-rabikkan. Dulu... Kita ada dasar ekonomi baru kerajaan di mana kita diutamakan okay, diutamakan untuk uh, membuat satu apa nama ni ekonomi kekuatan ekonomi Melayu supaya dapat dipertahankan tapi habis satu persatu satu persatu per kita punya apa uh, bisnes terutama Melayu habis dan juga saya dipahamkan di dalam kerajaan. Dulu setiap kerajaan mempunyai satu department, ya, jabatan untuk memantau kegiatan-kegiatan performan untuk Bumi Putera. Tahap mana Bumi Putera ini berjaya, bagaimana nak berjaya, bagaimana nak buat itu, nak buat ini. Tapi sekarang ini jabatan itu sudah tidak ada lagi. Maknanya apa? kita terbiar. Kita terbiar tanpa ada pembelaan. Di mana suara Melayu dalam kerajaan, terutama mana? Tidak ada. Jadi adakah kita nak sokong lagi pemimpin-pemimpin macam ini tuan-tuan? Sedangkan anak-anak kita masih memerlukan banyak lagi yang harus kita bela, yang harus kita perjuangkan. Jadi saya harap dengan adanya perubahan dalam politik negara sekarang ni, yang mana Terengganu ada begitu hebat, begitu luar biasa, dapat menawan semua uh, parlimen dan juga don menjadikan 100% diperintah oleh uh, PAS dan juga Bersatu. Jadi inilah betapa hebatnya perjuangan kita. Kita jangan deka tuan-tuan. Kita jangan leka tuan-tuan. Sebab jika kena leka, orang-orang terutamanya bangsa DAP ni, dia tidak leka tuan-tuan. Dia hanya berpura-pura dan main wayang tuan-tuan. Okey. Berpura-pura dia cium tangan, dia peluk kita. Tapi sebaliknya agenda dia ada. Dia tak dapat hari ini, besok dia dapat. Tak dapat besok, lusa dia akan dapat. Dan seterusnya, dia tak berhenti. Tak berhenti-berhenti untuk, untuk melaksanakan agenda, menjalankan agenda dia. Tapi kita tuan-tuan, jangan leka. Kita bangun dengan semangat yang kita ada ini untuk berjuangkan hak kita, bangsa kita. PASlah yang jadi wadah untuk perjuangan ini. Selain pada UMNO, PAS adalah satu-satunya parti yang boleh membawa Melayu mercu kejayaan untuk membela bangsa dan negara. Saudara dan saudari tuan yang saya hormati. Kita harus sedar ya, untuk mengambil sesuatu negara dan untuk meruntuhkan satu bangsa itu bukan mau makan masa yang sekejap. Tengok apa yang ada di Palestin. Berapa lama dia nak menghancurkan Palestin? Dekat 70 tahun habis semua bandar-bandar dah jadi apa ni runtuhan-runtuhan uh, batu-bata tapi pun tidak masih tidak lagi mampu mengambil 100% kerana ke kekentalan semangat dia orang hanya semangat sajalah boleh berjuang tapi adakah kita perlu macam tu dengan semangat-semangat juga tapi derita-derita tu macam mana kita nak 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 nak, nak uruskan Ada kita mampu nak buat macam tu semangat-semangat yang ada sama kita ni maknanya Bangsa-bangsa uh, DAP ni bersama-sama kita ni agenda dia memang nak ambil alih kerajaan Dia tanamkan semangat Obor pemanasan Semangat untuk bangsa mereka Contoh Baru-baru ini Di Pulau Pinang didatangi oleh satu uh, Kapal ya eh, Kapal Navy dari China Anak-anak sekolah Anak-anak murid sekolah di sana mengebarkan benda-benda Cina. Okey, yang mana uh, seolah-olah kononnya menyambut kedatangan askar laut atau tentera laut daripada diorang. Tapi mana benda benda Malaysia? Patutnya kita bercampur-campurkanlah benda kalau niat yang baik. Benda Pinang ada, benda Kedah ada, Kelantan ada, Terengganu ada. Kita sambut ramai-ramai. Kibarkan. Bukan satu benda aja. Okey, Lepas itu, di Teluk Intan. Di Teluk Intan, juga ada uh, berlakunya insiden mengembangkan bendera, kuno-kuno menyambut ulang tahun, tak tahu nenek bapak dia ke apa, tak tahulah. Okey? Pun, bendera Cina. Kenapa tak kibarkan bendera-bendera tanah Melayu untuk menyambut sama-sama uh, meraihkan uh, perayaan? Kenapa mesti harus uh, bendera Cina? Saja nak mengusik perasaan orang Melayu. Saja bangsa DAP ini nak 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 cuba nak test market, nak test water bahasa Melayu. Baru ni Chen Chimping datang, Perdana Menteri Cina. Saja surat khabar Cina ni dia konon-kononnya kuning menyambut presiden Cina ni dengan bendera Malaysia bersatu dengan bendera Cina. Tapi bendera Malaysia tak ada bulan. Bulan tak ada. Sedangkan bulan itu adalah melambangkan Islam. Dia buangkan bulan itu. Tinggalkanlah bintang. Jadi, apa maknanya? Konon-konon silap. Tak mungkin silap. Kita sudah merdeka, sudah berapa tahun? Hampir 70 tahun kita nak merdeka. Pengarah-pengarah juga penyunting-penyunting dalam surah Abba Cina itu. Saya rasa dulu dia pun apa uh, tadika sekolah rendah dia tahu Pendera Malaysia tu macam mana? Kenapa bila jadi menjawat jawatan dalam akhbar, boleh kata silap? Tak tahu. Tak mungkin. Ini adalah sesengajakan. Kalau inilah indikasi-indikasi ataupun signal-signal uh, yang telah dinampakkan oleh bangsa DAP ini, kalau Melayu tak sedar lagi, saya tak faham. Saya tak faham. Patut kita ambil kisah benda ni. Walaupun dia tidak menjana ekonomi tapi membakar semangat kita. Okey, membangkitkan semangat kita untuk kita harus bangun membela maruah kita. Jadi itulah dengan adanya PAS, PAS adalah penyelesaian. Jadi itulah apa yang saya nak pada hari ini, marilah kita bangun sama-sama untuk mem untuk membela bangsa kita mana-mana yang ahli-ahli atas pagar tu marilah bersama-sama pas. Mana-mana yang belum jadi pas masuklah pas. Supaya kita kuatkan lagi kita ke rumah Okey, baru-baru ini saya ada berjumpa dengan Tun Mahathir Saya berjumpa dengan uh, Tan Sri uh, rais yatim dan juga NGO-NGO Melayu. Memikirkan bagaimana tujuh arah Melayu ini nak disatukan. Cuma nya apa yang berlaku kebanyakan dia setuju untuk Melayu ni bersatu. Cuma satu orang yang tak nak bersama kita yang tak setuju iaitu presiden Amno tu sendiri. Dia kata dia tak mau menganiayai sahabat dia, tak mau nak tikam belakang sebab itu guru dia. Dia nak guru dia ke atau nak anak bangsa? Kena bela. Dia nak guru dia ke atau anak bangsa ini terbiar macam tu. Inilah yang berlaku. Tapi kalau dia setuju kita sudah membentuk kerajaan Melayu. Saudara-saudara dan saudara-saudari. Tahu tak kenapa tertubuhnya UMNO? UMNO ditubuhkan pada tahun 1944. UMNO itu adalah United United Malay Organisation. Maknanya dulu UMNO terdiri daripada NGO-NGO Melayu persatuan guru-guru, persatuan wartawan, persatuan ini, persatuan ini banyak-banyak persatuan. Maka disatukan jadi AMNO. Jadi kekuatan. Itulah Tuham AMNO. Tapi pada hari ini kenapa tidak kita boleh memancur? Kita ada PAS, kita ada AMNO, kita ada bersatu, kita ada amanah dan berbagai-bagai parti Melayu. Kita satukan sebagaimana 1946 penyatuan AMNO. Kita jadikan satu kekuatan kita. Tapi kerana jawatan pangkat dan gaji maka sanggup anak bangsa kena korban inilah kesedaran daripada petrusma itu tidak ada kalau kita ada semangat petrusma kita buangkan segala apa-apa yang ada di dalam pemikiran kita yang boleh merenggangkan anak bangsa kita sikap-sikap mazmumah itu harus kita tinggalkan kita bela bangsa kita tapi itulah dalangnya. Kalau dalang ni satu dia kata yes, maka kita telah bersatu antara UMNO, PAS dan juga parti bersatu amanah dan lain-lainnya. Janji parti Melayu. Tapi tidak. Dan kita bertungkus lumus masih berusaha untuk membawa parti Melayu ni dijadikan satu uh, perjuangan untuk kita ikat sama-sama sebagaimana pertubuhnya UMNO pada tahun 1986. Jadi itulah oleh kerana uh, oleh kerana apa ni banyak lagi apa ada-ada yang yang kita nak buat untuk seterusnya maka kita dalam setiap uh, cawangan, kawasan dan juga mana-mana dalam UMNO dalam pas ini harus sentiasa konsisten memberikan satu penerangan yang terkini tentang anak bangsa kita, parti kita, negara kita. Kita jangan leka, bahawa musuh tidak leka, kita yang leka. Kalau kita leka habis. Dari segi ekonomi, contoh dari segi yang saya cakap tadi kan. Tengok macam mana apa janji-janji sebelum memenangi pilihan raya. Tapi tak serupa apa yang dia buat. Barang-barang semua naik. Okey. Sampai orang ada yang bunuh diri, ada yang bermakam macam lagi masalah timbul di, dihadapi sebab kenaikan barang dan juga gaji tak naik. Okay, jadi saat ini. Okay, kita bila kita ke sejarah kejatuhan negara-negara Melayu Islam kerana ada pembelot. Okay, jadi kita janganlah jadi pembelot. Kita mesti satu jadikan satu. Telinga dan mata untuk memberikan information untuk mengukuhkan dan menguatkan lagi kita punya uh, bangsa dan juga parti kita. Saya sudah dengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, takbir, takbir.